Harimau Malaya meneruskan rentak kemenangan mereka apabila menjadikan Hong Kong sebagai mangsa seterusnya. Selepas berjaya mencatat kemenangan 2-0 dalam perlawanan persahabatan di Stadium Sultan Ibrahim, SSI, pada Selasa. Faisal Halim seperti sudah mendapat rentak sebenar permainannya apabila aksi beliau dalam perlawanan ini kelihatan lebih baik dan berjaya meledak satu jaringan dan satu bantuan gol. Ini juga merupakan jaringan pertama beliau pada tahun 2023. Biarpun Malaysia nampak sedikit bergelut di awal permainan, namun anak buah Kim Pan Gun tidak mempersiakan setiap kali peluang terhidang. Bagaimanapun, skuad kendalian Joan Anderson terlebih dahulu menguji tuan rumah. Apabila berpunca dari sepakan penjuru dan Bu Chun Meng hampir membuka tirai jaringan seawal minit keempat. Namun tandukan beliau sekadar singgah di tiang gol, sekaligus menyelamatkan pintu gol Malaysia. Malaysia pula mendapat peluang terbaik pada minit ke-14, tetapi hantaran Dion Coles gagal disempurkan oleh Darren Luke. Ketika melihat pasukan lawan seperti lebih menguasai permainan, tampil Harimau Malaya terlebih dahulu membuka tirai jaringan menerusi Akaiha Rashid pada minit ke-18. Selepas beliau melepaskan satu sepakan Lim Chung yang cantik dan gagal diselamatkan oleh penjaga gol Hong Kong, Yap Hang Fai. Hong Kong dilihat gemar bermain hantaran dari tepi, mungkin atas faktor ketinggian pemain mereka, dan beberapa kali hampir menggugat gawang gol Malaysia. Malaysia hampir dihukum apabila kesilapan antara Dion dan Quentin Cheng membolehkan Pun Pui Hin melakukan gerakan sulu, namun rembatan beliau sedikit tersasar dari pintu gol. Anak buah Pan Gun menambah duka Hong Kong apabila pemain sayap negara Faisal Halim berjaya meledak jaringan kedua pada minit ke-40, selepas berjaya mengelicik beberapa pemain sebelum melepaskan rembatan menewaskan Hang Fai kali kedua. Pujian harus diberikan kepada Shihan Hazmi apabila tindakan pantas beliau menghantar jauh telah memberi peluang kepada rakan sepasukan menjaringkan gol. Bermula separuh masa kedua, dua deretan peluang terbaik dari Faisal dan Darren hampir menambah jaringan, namun rembatan mereka sedikit tersasar. Selesa mendahului dua jaringan, Pan Gun melakukan beberapa pertukaran bagi memberi peluang kepada pemain lain untuk membentuk keserasian lebih baik dalam pasukan. Hong Kong turut melakukan beberapa pertukaran dalam usaha mendapatkan jaringan untuk merapatkan kedudukan, namun barisan pertahanan negara kelihatan lebih bersedia mematahkan setiap serangan lawan. Kedudukan kekal 2-0 sehingga tamat permainan, biarpun 5 terakhir, anak didik Anderson terus menekan dengan beberapa percubaan ke kubu Malaysia. Namun Shihan berjaya mengawal pintu gol dengan baik dari Di Bok Lok Si. Jaringan itu menamatkan penantian Faisal untuk menjaringkan gol apabila sentuhannya masih gagal diterjemahkan semasa bertemu Turkmenistan termasuk di peringkat Liga Super 2023 bersama Selangor FC. Pada minit akhir permainan, Hong Kong hampir merapatkan kedudukan menerusi percubaan pemain gantian, Wong Ho Chun. Malangnya Ahmad Shihan berada di posisi yang tepat menafikan peluang tersebut. Keputusan ini kekal sehingga wisel penamat, sekaligus menyaksikan Malaysia berpeluang melonjak ke tangga ke-139 dunia selepas memperoleh 4.82 mata FIFA. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe, sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini.
Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.